Hello kawan-kawan, so hari ni saya nak share satu lagi tips macam mana untuk kita combine VLOOKUP function dengan IF-ERROR function dan apa tujuan dia. Okey, dalam exercise ni, apa yang kita nak buat? Kita nak cari amount paid untuk 55 customers ni. Okey? Tapi amount paid tu dia ada dalam sales record, dia ada dalam table yang lain. Okay, so untuk kita dapatkan amount paid dari table yang lain, apa yang kita boleh buat? Kita boleh apply VLOOKUP function. So saya ada buat video pasal VLOOKUP function, so awak boleh tengok. Okay. Cara cepat macam mana nak fahamkan apa itu VLOOKUP function. Okay, tak apa, tapi dalam video ni saya akan tunjukkan juga sekali lagi macam mana untuk kita buat VLOOKUP function. Okay, first kali klik dekat cells ni, type equal VLOOKUP. Okay, kita punya lookup value kita ambil ni, and then comma, table array. So table array adalah data daripada table yang satu lagi. Okay, kita boleh highlight semua sekali ni. And then normally apa yang saya buat, saya akan highlight dan saya akan press function F4. Okay, tujuan saya buat step tadi tu supaya saya nak make sure cell reference tu untuk table ni sentiasa fix, tetap dan dia tak berubah-ubah. Okay. So next, apa yang kita buat, okay, comma, and then column index number. Okay, so column index number ni, kalau kita tengok dekat table sales record, amount paid adalah dalam kolom yang ketiga. So kita letak 3 kat situ, comma, and then last kali range lookup. Okay, so dia cakap kat sini true, approximate match, false, exact match. So kita boleh sama ada kita type kosong, letak nilai kosong, ataupun kita just type false. Kita nak exact match, exact, so press enter. So fill up semua cells tu, just drag down je. Okay. Okay, so nampak tak dekat sini ada 2 NA. Sebab apa 2 NA? Sebab James Richard dengan Marco Van Houten ni, nama dia tak ada dalam sales record. So sebab tu amount paid dia kita tak tahu. Okay, dia tak boleh nak cari. So VLOOKUP tak boleh nak return function, tak boleh nak return any value. So dia akan letak sebagai NA. By default dia akan letak NA. So apa yang kita nak buat, kita kena fix. Kita nak fix error ni. Macam mana cara kita nak fix error? Pergi balik dekat the first cell. So dekat sini kita akan apply if error. If error, press step. Okay, so kat sini dia ada 2 value. Value adalah semua ni. VLOOKUP yang kita dah buat tadi itu adalah value, and then comma value if error. So kita letak comma at the end of the column, and then value if error kita just letak maybe unavailable, and then press enter. So once kita dah buat macam tu, pergi balik dekat first cell and then drag down everything. Okay, so tadi nama yang kita tak boleh jumpa dalam table ni dan kita tak boleh jumpa value dia, so everything akan tukar kepada unavailable. Okay, so itulah tujuan kita apply if-error function dalam formula kita tadi, sebab kita nak handle problem NA tadi tu. Okay, so saya harap awak cuba tips yang saya dah kongsikan hari ni, dan jangan lupa like dan subscribe channel saya.